TV, KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Tentu anda selalu menyaksikan Road to Success SPM 2020. Masih lagi bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, ha, kepada anda semua, apa khabar? Kita tahu kita belum menang lagi. Jadi, sila patuhi segala SOP. Seperti sentiasa memakai pelitup muka, sentiasa cuci tangan dan menjaga jarak 1 meter. Baik, kepada calon-calon SPM, di sini ada sedikit info kepada anda yang di mana esok. Kertas yang diambil pada jam 2 petang akan dilewatkan selama 15 minit yap iaitu pada jam 2:15 petang bagi memberi laluan kepada calon-calon SPM untuk mengerjakan solat Zohor yang mana seperti mana kita tahu. Uh, solat Zohor masuk pada jam 1.29 29 minit tengah hari. Ingat, besok lambat 15 minit. Okey, saya pasti untuk kali ini, untuk subjek ini, uh, kita akan nak tahu macam mana pendidikan syariah Islam yang macam mana nak dapat A+. Eh, lah. Ha, tapi nak tahu juga siapakah cikgunya. Uh, ha, kalau nak tahu, jom kita tengok. mudahnya PSI. Ha, maksudnya pendidikan syariah Islamia. Ini dia. Kita bersama dengan guru kita Ustaz Nordin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa akumal. khabar? Alhamdulillah, khabar baik. Alhamdulillah, syukur. Hai, selamat hari ini. Syukur saya ya. sebab dapat aura daripada ustaz tadi tu. Ustaz ya. Abi tadi tu. Ini <laughs> ha. ni saya nak tanya kepada Ustaz Nordin lah kan. Saya pasti subjek ini merupakan subjek elektif iaitu yeah. pendidikan syariah Islamiah dan mungkin ada yang mengatakan subjek ini agak sukar sedikit daripada pendidikan Islam. Betul ke tak betul sebenarnya ustaz? Uh, tak betul fakta tu sebenarnya. Okey. Sebenarnya peringkat syariah Islamiah ni adalah satu hmm. subjek yang mudah untuk kita kuasai Baik. dan mudah untuk kita skor. Ah. Uh, sebab apa nanti kita akan ceritakan. Semuanya sekejap lagi ha yang mana Ustaz Nordin ni mempunyai pengalaman sebanyak berapa tahun tadi? 13 tahun je. 13 tahun je. Ha. Insya-Allah tahun depan 14 tahun. Okey, itu uh, pandangan daripada Ustaz Nordin kita mengenai PSI ini. Kita nak tahu jugalah kan apa kata calon-calon SPM mengenai subjek ini Jom kita tengok. Didik TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sarah Kaisyah binti Muhammad Azmir. Saya merupakan calon SPM 2021. Dan uh, saya tukar subjek cari air selamiah ialah subjek ini uh, sangat senang untuk terskor. Dan um, dan asalkan kena baca buku dan buat banyak latihan. Dan cara untuk uh, ingat subjek PSI ialah dengan membuat nota khususnya jadual lah. Bila uh, apa ni, ada subjek-subjek yang berbeza, tetapi uh, raja anggap subjek itu sambung. Lepas tu, uh, cara untuk skor A ialah buat banyak latihan dan bincangan dengan Ustaz Ustazah dan kena hafal dari khususnya untuk soalan kibat. Akhir sekali, saya mendoakan semua calon-calon SPM 2020 mendapat keputusan A+, khususnya subjek syariah Islam yang. Saya Muhammad Fahri dan Bukhari daripada MRSM Sam Gemenceh ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM di rumah masing-masing. Bagi saya, subjek PSI adalah subjek yang mudah dikuasai tapi pelajar perlulah menguasai aspek-aspek yang perlukan ingatan dan juga aspek-aspek teknik menjawab soalan. Uh, bagi aspek uh, mengingati isi-isi syariah Islamnya, saya akan menggunakan kaedah akronim. Uh, dan tip saya untuk saat akhir-akhir ini adalah kita mestilah sering bertanya kepada guru dan juga uh, sering mengulang kaji soalan-soalan tahun-tahun lepas. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan selamat jaya kepada calon-calon SPM dan saya mendoakan agar semua calon-calon SPM di rumah dapat menjawab soalan dengan tenang dan dapat mengulang gaji pelajaran dengan sempurna. Sekian terima kasih. Saya Ahmad Syamim bin Azhar, pelajar SPM, calon SPM 2020. Baiklah, pandangan saya untuk subjek PSI ialah subjek PSI merupakan satu subjek yang agak sukar. Namun, kita perlu menguasai beberapa kemahiran agar kita berjaya mendapat A+ dalam subjek ini. Baiklah, pada saat-saat akhir ini, saya akan menggunakan teknik flashcard untuk mengingati fakta-fakta yang terdapat di dalam buku teks dan juga buku rujukan. Dan pelajar-pelajar juga harus menguasai kesemua kemahiran untuk soalan yang akan ditanya dalam peperiksaan seperti soal asbabun nuzul, hukum, soalan kibat dan soalan hukum beserta alasan. Jadi, ucapan saya untuk semua pelajar di luar sana Selamat maju jaya dan buat yang terbaik untuk SPM 2020 dan saya doakan agar semua pelajar mendapat A+ dalam subjek PSI dan juga subjek-subjek lain. Terima kasih. Dede TV KPM. Itu dia ha, pandangan bagi calon-calon SPM 2020 di MRSM Gemencih Negeri 9. yang mana tempat Ustaz Nurin mengajar kan? Ya, betul. Ha, itu dia. Ada yang kata susah, ada yang kata kalau kita baca, kalau kita betul-betul ulang kaji, insya Allah kan? Mendapat Allah. keputusan yang cemerlang. Baik, Ustaz dah bersedia Ustaz? Insya Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, tapi macam biasa Ustaz kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jangan mana selepas ini, semuanya dalam rute sukses SPM 2020. TV KPM Ya, ya masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga Ustaz Nordin yang akan mengajar anda semua bagi subjek pendidikan syariah Islamia Baik Ustaz, saya ya. pasti Ustaz kan ramai calon-calon SPM ini menantikan eh, siapa pula sekolah pilihan hari ini ya. ha, Jadi kita nak beritahu kepada anda semua, inilah dia sekolah pilihan hari ini Assalamualaikum Assalamualaikum. Ah ha, boleh on mic lah. kesian saya juga saudara. Rauda, awak kat mana tu? Di awal-awal kan ke? Ada awal kat belakang. Ah ha, Nashra pula wah dah malam dah belakang awak eh. Wah, yang lain semua terang saya lagi. Saya dah pergi ke New York Oh, pergi ke New York. <laughs> dia, oh, itu cerita-cerita dia, insyaAllah. Okey, Ustaz mungkin boleh perkenalkan siapa uh, kita punya calon-calon SPM kita ni, Ustaz? Okey, yang pertama uh -huh. sekali, Fahmi. Fahmi. tadi kita tengok dia punya kembar, eh. Uh, Fahri. Yang ni Fahmi. Oh, okay. memang kembar uh, macam dia, kembar dia apa? Kembar betul, satu oh, sekolah. Okey. Uh, kemudian, Raudah. Uh -huh. Okey, ni pelajar yang rajin bertanya lah dalam kelas. Okay, ah, okay, ah. siap awak jagi. Rajin bertanya ya. Okey, Rabia. Okey, Rabia dia adalah Bilupi lah. Bilupi ni di badan uh, kepina, apa, perwakilan pelajar lah. Baik. Di sekolah. Uh -huh. Okey, Nashrah, uh, pelajar yang uh, cerdik lah ni. Uh -huh. Kan, di nyam, kelas. New York ni, kat New York. Eh, kat New, York. Ah, New York, sebab tu sampai New York. Uh, lah, feeling di. kat New York, ya. Yeah. Okey, Nek Nazi. Oi, kat pantai uh, pula. <laughs> <laughs> Nek Nazi ni biasa dapat, uh, ah, insyaAllah, eh, A lah dalam Amin. PSI. Ada yang ini. Hanya pun sama. Dia adalah uh, badan wakil pelajar uh -huh. Aa, dalam benda dan bendahari kehormat. Benda Bendahari. Ini semua daripada MRSM Gemencik. Negeri Sembilan. Ya, Negeri Sembilan. Aa, sampai hati Irfan tak bawa. Siapa Anif pergi pantai? Seorang-seorang dekat bilik Anif. <laughs> Okey, baik. Semua dah bersedia ke untuk kita tahu macam mana kita nak menjawab uh, kertas PSI ini? Dah. Sudah. Nasrah seorang je yeah. jawab. Terima kasih Nasrah. Yeah. Dia saya bawa pergi New York eh. Okey, ustaz, ha, sebelum kita mulakan kita punya sesi pembelajaran, seperti biasa kita masih belum menang lagi kan. Kita yeah, di betul. sini juga mematuhi segala SOP dan juga protokol kesihatan seperti memakai pelitup muka, menjaga jarak satu meter dan ha, sentiasa basuh tangan menggunakan hand sanitizer. Ustaz, oh. silakan. Ha sikit ustaz. Okay, okay. Ah, ha, tadi saya dah kena marah oh, dengan ustaz so. Amri. <laughs> Banyak sangat awak letak ni. Banyak sangat. Ah, ha, okey, baik. baik kita juga ustaz kat sini. Aku pakai. Saya. Ha. Saya. Ha ha okey dah. Ha. <laughs> Dua kita pakai pula. Okey ustaz, kita boleh buka kita punya pelitup muka ini. Okay, insya. supaya senang sikit ustaz uh, nak mengajar nanti kan. Baik, tanpa buang masa lagi, mari kita mulakan kelas kita bagi macam mana nak menjawab uh, subjek PSI ini. Dipersilakan ustaz. Okay, terima kasih kepada host kita, Akmal. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil ambiya'il al mursalin wa ala alihi sahbihi ajmain. Okay, pada kali ini saya akan berkongsi dengan anak-anak semua eh bagaimana cara kita untuk membuat uh, pecutan... untuk pendidikan syariah Islamiah eh dan kita tahu bahawa inilah tahun yang terakhir eh untuk kita menggunakan format KBSM dan tahun bagi calon SPM 2021 akan menggunakan format KSSM. Okey mm -hmm. jadi saya yakin uh, untuk uh, SPM tahun 2020 ini eh semua pelajar-pelajar akan buat yang terbaik eh, sebab apa ni adalah eh uh, format yang terakhir yang kita akan kita akan jawab. Okey. Uh, dan sebenarnya tahun ni kamu boleh mendapat keputusan uh, yang terbaik sebab apa? Ah uh, tahun inilah kita ada Didik TV. Eh, kita ada uh, online classroom sebelum ni 2019 SPM uh -huh. tidak jumpa pun uh -huh. kan uh, online classroom macam ni yeah. uh, Disebabkan covid lah eh, pandemic uh -huh. nilah kita uh, uh, boleh uh, belajar melalui uh -huh. online ya yep. okey dah okey seterusnya okey okey semua dah bersedia dah untuk menjawab peperiksaan uh, SPM bagi sub syariah dah bersedia belum uh. kalau dah bersedia uh, tunjukkan thumbs up thumbs up tapi saya tahu lah Ustaz, sempat ke tak Nasha nak balik tu ke Malaysia? Ah, dia dah okay. dari New York kan? Eh? Ah, dia saya tak tahu sempat ke tak sempat. <laughs> dia guna ilmu-ilmu lain tu balik ah, sini. Itulah kan. kena kuarantin lagi kan? Ah, itulah. Okey. Okay. Kita ada hanya tiga hari sahaja lagi. Betul. Dan eh, masa yang akan diberikan kepada kita ialah 3 Mac. Okey. Okey. Eh? Okay. Saya akan uh, kongsikan di sini tiga fasa lah eh, mm -hmm. untuk Pecutan SPM 2020 ni. Eh, yang pertama sekali ialah uh, sebelum peperiksaan, apa yang kita kena buat eh, untuk hanya ada tiga hari lagi. Eh, Nasrah nak buat apa Nasrah? Tiga hari lagi ada ni. <laughs> ha? Saya nak baca buku lah Ustaz. Baca, Bawa apa lagi? Baca buku eh? <laughs> Okey, okay, okay, bagus baca buku. Tapi uh, <laughs> untuk tiga hari lagi sebenarnya mm -hmm. eh, kita bukannya masa untuk membaca buku teks kan? Daripada uh -huh. awal hingga akhir. Eh, <laughs> yep. Tapi adalah kita membuat ulang kaji okay. secara okay. sepintas sepintas lalu. lalu. Uh, Okey. Semasa peperiksaan apa yang kita kena buat ialah mm -hmm. eh bagaimana kita nak memastikan kita menjawab soalan-soalan dalam dewan peperiksaan dengan yep. betul dan juga tepat mm -hmm. eh kita akan bincangkan sekejap lagi dan juga selepas peperiksaan bagaimana kita eh telah kita berusaha kita dah uh, uh, berdoa dan mm -hmm. eh, kemudian kita bertawakal kepada kepada Allah Subhanahu Wa yep. Okey. Kita pergi kepada fasa yang pertama mm -hmm. eh sebelum peperiksaan saya yakin semua pelajar-pelajar dia dah bersedia dua tahun yang lepas, kan? Waktu itu adalah Januari 2019, dia naik ke tingkatan empat. Hmm. 2020, naik ke tingkatan lima. Maknanya, persediaan ini bukan sekarang tapi kita dah bersedia dua tahun yang yang lepas. Betul tak? ni Nazif? Betul, ya? Eh? Betul, ni Pelajar 4Flat ini. Di, di, di MNSM dia gunakan sistem uh, ni lah, PNG. ya. Eh. Oh, okey. Uh, dia ada dia ada ni lah. Uh, uh. Okey, baik, baik. Tips yang pertama, eh, bagaimana untuk kita bersedia mm. sebelum peperiksaan. Mm hmm. Uh, yang pertama sekali ialah kita bertenang. Kan? Uh, macam muka Fahmi, bertenang, ya, eh, tengok relax. Hmm. Jadi kan? Uh, so, apa? Tenang ni adalah merupakan uh, satu sifat orang yang beriman. Mm -hmm. Dan kita tenang ni sebab apa? Kita... Eh, Yakin kita ada Allah SWT. Kita dah berdoa. kan Kita dah berusaha. Betul. Jadi kita. Bertenang. Tidak perlu untuk kita. Kita panik. Mm -hmm. eh? Kalau kita panik. Sekalipun kita ada satu zikir. Yang kita boleh amalkan. Kan? Fahmi ni. ni budak nasyid ni. Ah. Asasnya apa zikir dia Fahmi? Cuba sikit Fahmi. Zikir yang kita boleh gunakan. Untuk. Menjadi tenang. Zikir yang kita boleh gunakan. Untuk menjadi tenang. Zek. Ya. Zikir apa tu? Zikir. Mm -hmm. Kalau saya saya baca surah alam nasrah dia. Alam nasrah. Oh, Bagus eh ya. fahamnya. Ya? ataupun kita boleh baca zikir la haula wala quwwata illa billah. Okey itu antara salah satulah. Eh, zikir yang kita boleh gunakan untuk pastikanlah uh, kita mendapat eh, hati yang tenang untuk masuk ke dalam de dewan peperiksaan. Ya. Okey. Uh, yang kedua Uh, ialah uh, tips untuk sebelum peperiksaan kita rujuk soalan dan juga contoh jawapan yang lalu. Mm -hmm. eh? Sebab apa? Soalan-soalan eh, yang lepas ni sebenarnya dia membantu kita untuk kita uh, menjawab soalan-soalan SPM 2020. Eh? Mm -hmm. Okey. Seterusnya uh, jangan lupa juga untuk kita melihat soalan-soalan eh, percubaan daripada SPM dan juga soalan-soalan mm -hmm. negeri. Eh, sebab apa? Uh, sebab soalan-soalan inilah yang akan membantu kita dalam jawapan perasaan. Kemungkinan juga soalan itu mungkin berulang dan mungkin lebih kurang sama. Kan? Okay, ya, seterusnya, rujuk eh, contoh jawapan yang terbaik. Saya yakin guru-guru di luar sana eh, telah pun memberikan contoh-contoh uh, jawapan yang terbaik eh, bila uh, berada dalam kelas, eh, buat latih tubi. Eh, di MRSM, dia tak buat latih tubi. Dia latih tu A latih. Latih untuk mendapat A. Oh. <laughs> oh dia lain sikit eh. Ha ah, yalah. Oh. Dia memang keterbezaan tu kan. Ha. Ah. Ya. Okay. Dia the extra sikit, extra sikit. Mm -hmm. Okey. Jika ragu-ragu dengan jawapan, mm -hmm. eh, contoh kadang-kadang dia dia tengok soalan-soalan tu eh ada perbezaan pada jawapan, dia ragu-ragu. Sebenarnya kita boleh tengok dulu, buku teks okay. tapi uh, secara sepintas lalu. Baik. Sebab apa? Soalan-soalan yang diambil ambil biasanya dia ambil daripada buku teks. Hmm. Ha, dan dia, dia akan ni lah, apapun. Kadang-kadang kita merujuk kepada buku buku nota. Ha, tapi hmm. tidak boleh sepenuhnya kepada buku nota. Ha, Maknanya buku teks tu kita dah hadam dah Macam kita rebus dia dah lah, dah hadam dalam hmm. dalam perut. Ha, macam makan pula kan buku hmm. teks tu. Okey. Okey. Yang ketiganya, eh, kita mintalah doa restu daripada ibu bapa, bapa dan guru ha, bukan nak kahwin je minta restu ni betul ha, nak, nak, nak nak apa SPM ni pun kita minta juga ha, kena minta restu juga ha. Ha, bukan tak izin lah eh siapa ha. yang belum minta lagi daripada kalangan enam orang ni ustaz saya rasa ha. macam nashra sampai jauh kan ha, ah tak balik lagi kan ataupun ha, raudah dia macam tinggi sangat kat awal raudah turun sikit raudah Amat tinggi sangat tu turun sikit ha, okay. dia turun pula ha. <laughs> okey okey Okay, doa, restu daripada ini, hmm. doa daripada ibu bapa ni Sebenarnya doa daripada ibu bapa lah Sebenarnya yang tiada hijab eh, Untuk mendoakan anak-anak dia eh, ya. Ibu bapa yang berada di luar sana Doakanlah anak-anak hmm. eh, Waktu yang terbaik Waktu hmm. sepertiga malam hmm. eh, Boleh gunakan waktu tu Untuk eh, memohon kepada Allah SWT eh, Kalau tak dapat waktu sepertiga malam pun Boleh gunakan apa-apa waktu Yang kita rasa sesuai Untuk kita mendoakan anak-anak kita Eh, daripada sudut pelajar, eh, memanglah sudah tentulah mak ayah kamu akan mendoakan kamu. Mm -hmm. eh, tapi dari sudut adab je kita minta lah mak, doakan nasyrah mak kan. Nasyrah nak, nak exam ni mak kan. Mm. ah, takut ni, ah, tak takut lah. tak takut sebab dia dah sampai New York kan. <laughs> <laughs> Okey. Oh, orang lain pun tengah IBSPM dia sampai New York ah, ha, lah, kan. Itulah. Okey. Dan pastikan juga eh, lah eh, restu daripada guru-guru. Yeah. Okay. Ah, dan kita yakin eh guru-guru mesti akan memberikan restu eh mendoakan kepada anak-anak muridnya untuk hmm. dia dia berjaya eh mungkin pada sekarang ni norma baru bukan norma, kan marah pun normal kan Betul. norma norma baru baharu. new norm new hmm. norm eh mungkin ada pelajar-pelajar yang dia buat video kan sebelum exam tu dia buat video dia berikan kepada guru dia kan hmm. ah apa macam mana kita nak Uh, menghargai guru kita kan uh, boleh buat voice note dan sebagainya lah ya. eh untuk minta minta restu, restu. okey yang keempat ialah doa uh, solat sunat taubat uh, Ini ni persediaan sebelum sebelum peperiksaan eh mm -hmm. Anif selalu buat kan solat sunat taubat kan Anif okey Anif mm -hmm. bagus ni Dia <laughs> senyum <sium> je <laughs> <laughs> macam tak buat je <laughs> okay. <laughs> okay. semua buat ni tengok muka semua yeah. bersinar-sinar muka ni kan ha. Ha, Ustaz, kalau orang dah tu sah-sah dia buat. Ustaz, yeah. tu, sampai ke atas dah. Ha, dia dia sama level lah dengan malaikat ha, tu. ha, itu kalau dia ke belakang sikit tu dah nampak awal je. Dia pun dah tak nampak dah. Okey. Sebab apa <laughs> kita kena solat sunat taubat eh antaranya ialah kadang-kadang kita hafal lupa, hafal hmm. lupa. Kan baca-baca tak ingat kan kadang-kadang kita takut eh, dosa kita dengan Allah Subhanahu Allah, sunat Allah, sunat Allah, sunat Allah tak Allah. ampunkan lagi uh, macam inilah kita uh, sebagai hamba kita mohonlah taubat kepada kepada Allah dan solat hajat saya yakin solat hajat tahun ini dibuat berbeza dengan tahun-tahun sebelum ni kan hmm. aa, buat pada tarikh yang sama masa yang sama tapi di rumah masing-masing yeah. dan live di aa, kalau ada sebagainya sekolah live lah kan eh, hmm. di sekolah dan solat sunat duha aa, ini amalan-amalan yang sepatutnya pelajar-pelajar eh, buat lah eh solat sunat duha ni pentingnya eh dia bukan bagi rezeki je kan duit kita nampak kan tapi kita ada tiga hari saja lagi ni eh, boleh menjadikan solat duha ni memberikan masa kita yang lapang untuk kita membaca ataupun mengulang kaji. Kadang-kadang kita ada tiga hari tapi tak banyak benda yang kita boleh buat kan hmm. ha, tapi ada setah, sebagai orang kan dia ada tiga hari tapi banyak topik dia boleh kuasai kan uh, ha, itu adalah masa sebab masa ni adalah makhluk Allah Allah boleh menyempitkan masa tu kepada seseorang dan Allah boleh melapangkan masa tu kepada seseorang kadang-kadang kita buat kerja kan Oh, buat kerja sikit eh. Dah habis hmm. dah masa. Kan? Ha, hmm. ada sebahagian se, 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 kita buat alhamdulillah, kan? Eh, banyak benda kita boleh buat hari ini. Okey, itu uh, apa apa hikmahlah eh solat sunat hmm. duha. Okey, selesai kita persiapan tadi, hmm. Eh, sebelum kita, peperiksaan, okey, eh, kita akan pergi masuk pula ke eh, bahagian fasa semasa. semasa peperiksaan. Okey, apa yang kita kena buat semasa peperiksaan ialah eh, kita tahu bahawa masa yang diberikan hanya satu jam lima belas minit untuk kertas satu, eh, dua jam setengah untuk kertas kertas dua. maka gunakanlah eh, masa ini sebaik-baiknya eh, supaya apa? Supaya kita tidak membazirkan masa. Mungkin kadang-kadang ada sebahagian pelajar yang tidur dalam dalam dewan Okey, elakkanlah. Ha, kan? Ah, muka-muka ni semua cukup-cukup tidur ni semuanya. Lebih tidur ke cukup tidur? Kan? eh, cukup tidur. Insya-Allah. Okey. Kita pergi kepada tips dan juga teknik menjawab kertas satu. Mm -hmm. Okey, ada mesti dia semua eh? Uh, okey, dia jawapan yes, semua dah. Semua dah hafal dah jawapan ni. Ada bersedia dia ustaz. eh. Okey, nak Allah tak sabar-sabar nak jawab. Uh, okey. kertas satu ni dia akan uh, menjawab pada petang lah. Eh. tadi uh, Saudara Akmal cakap eh bermula dua suku. Uh, mm -hmm. jangan uh, ada masalah eh, untuk kita berehat dan sebagainya. Hmm. eh, dan ada 40 soalan eh, dan pastikan eh, jawab dengan dengan tepat. Eh. Ah, tadi uh, hitamkan kan, ah, hitamkan borang OMR kan, ah, bukannya bulatkan borang OMR. Kalau borang OMR tu dibulatkan, maka tiada lah markah. Ah, eh. Okey tips yang pertama eh untuk a uh, kita punya kertas satu eh saya mencadangkan untuk kita menjawab satu soalan bagi tempoh satu minit. Okey. Uh, sebab kita kita ada 40 uh, 75 eh minit. Eh 75 minit bersamaan dengan satu jam suku. Mm -hmm. Eh jadi jika kita menjawab 40 uh, 40 soalan kita ada masa 40 40 minit. Eh 40 minit inilah eh, kita gunakan. Uh, kemudiannya berbaki 35 minit. Ha 35 minit ni nak buat apa? Kan? Termenung ke? Ha tak termenung. Kan kita gunakan masa 30 minit ni untuk eh, menyemak balik. Semak saya. balik, mm -hmm. kan? Ha, apa yang dah kita kita jawab tadi pastikan eh dia nya betul-betul tepat. Ha, betul -betul ha mm -hmm. okey. Kita pergi kepada soalan SPM 2019. 2016. Okey eh. Ha siapa Nabiha? boleh bacakan Nabiha. Apakah ha. stimulus pada uh, soalan objektif ni yang berada di makmal komputer katanya? Ah. Ya saya. Oh betul. Okey, silakan. <laughs> Okey. Um stimulus dia terlalu tua mempunyai keupayaan ke kewangan yang kukuh. Mungkin salah. Ah, Apa salah pula. Nabiha, apa beza terlalu tua dengan tua? Ha, kita kena analisis tua soalan ni. ni. Gue ini umur dia lebih kurang um, Umur Ustaz Umur Ustaz. Oh, Ustaz? Subhanallah oh, Ustaz. Dia baru <laughs> je oh, Lu okay, awak lupa lupakan okay. tadi minta restu dekat guru <laughs> Bukan Ustaz Akmal eh, Saya tua tapi Okey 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 bagus Okey Selalu tu, selalu tu macam atuk nenek kot. Oh atuk, okay. 80 nah, tahun ke atas, 70 okay, tahun ke atas yeah. macam tu lah ustaz katanya ah, <laughs> ah okey yang kedua okay. stimulus dia ya ah uh, mempunyai kewangan kuku. kukuh ah. okey dengan kewangan kukuh ni kita boleh stafiskan sebagai apa Nabiha? hmm ah uh, berkemampuan lah berkemampuanlah kan eh. kaya lah okey kaya okay. macam akmal Ah, oh, Alhamdulillah. Pening. Dia. tak sabar-sabar sebenarnya <laughs> nak <sahajalah> jumpa <laughs> Abang Akmal. Ah, ah, nanti saya transfer eh. Nanti saya transfer duit kat awak eh. stresnya <laughs> <laughs> okay. uh, tidak uh, uh. mempunyai keinginan berkahwin. Okey, okay. tidak mempunyai keinginan untuk berkahwin. Okay. Berkahwin. Okay. Uh -huh. Soalan dia, apakah hukum berkahwin merujuk kepada pernyataan di atas? Mm hmm, okey. Okey, okay. uh, kita uh, ada satu-satu jawapan. Okey, sunat. Apakah, bila masakah seorang tu sunat untuk berkahwin? Adakah jawapan dia sunat? Uh, tak. Okay. Um, sebab sunat, uh, hmm. orang yang sunat berkahwin adalah orang yang ada keinginan okay. dan dia berkemampuan untuk berkahwin. Maksudnya, dia ada uh, kewangan yang cukup dari segi zahir dan batin. Hmm. Okey, hmm. bagus. Okey, itu sunat okey okey itu sunat untuk berkahwin jadinya tak tak termasuklah tu sebab dia tidak mempunyai keinginan okey yang kedua yang kedua harus harus hmm. ni um, dia ada dia seimbang dia mampu beri nafkah zahir dan batin dia pun mampu menahan diri daripada um, melakukan zina okey hmm. dia mampu hal diri dia daripada melakukan zina betul okey Okey, itu untuk haruslah. Maknanya sekarang Harus. ni uh, dia perasaan dia si seimbang kat sini dia kata tidak mempunyai keinginan maka dia adalah salah. Eh, kan? B salah. Okey, C C um makro. Ah uh, jawapan dia C. Okey, jawapan dia C. <laughs> ha. sebab apa C? Sebab C ni Aha. dia terlalu tua. Hmm. Dia punya kewangan kukuh. Hmm. Uh -huh. Sebenarnya tidak yang ni tidak, tidak memberikan ni lah ni pengganggu sebenarnya, okay? Dia adalah uh, ini dan juga uh, ini yang uh, menjadikan dia okay makro. Okay. okay. Okay Maka jawapan dia adalah C. Si. Uh, tapi kalau kita dah dapat jawapan, kita masih lagi kena baca juga soalan uh, jawapan yang seterusnya, kan? Yaitu haram. Okay. Bila masa pula perkahwinan tu menjadi haram? Perkahwinan tu jadi haram bila dia tak ada kemampuan Dan hmm. dia Juga um, Ada Niat untuk Menzalimi pasangan dia Okey Jika dia berkahwin Dia akan menzalimi Pasangan dia Maka ketika itu Haramlah dia berkahwin Okey bagus Nabiha A plus okay, Amin Beri tepukan ke kepada Nabiha uh, Terbaik Nabiha Tapi sampai hati awak cakap Ustaz terlalu tua Ya <laughs> tu. Akmal pun terasa sebenarnya <laughs> oh, Saya tak terasa Saya okey <laughs> Okey ha -ha. Terima kasih Okey kita pergi kepada tips yang kedua. Yang mm -hmm. ini memilih jawapan yang paling tepat. Paling tepat kan? okay. ha, dia ada uh, satu lagi, memilih teman. Kan? Dia ada lagu teman. Kan? Memilih teman ha, yang paling tepat? Pilih-pilih ha, ha, lagi. Pilih-pilih oh, hati. Ustaz, Ustaz main TikTok mencari, lah Ustaz. Ha, itu nak pilih teman. Oh, kan? pilih teman. Akmal dah tak pilih teman. Saya lah, kan? Alhamdulillah. Ha, dah ada teman dah ya. Eh? Alhamdulillah. to ustaz. Tak maafnya biha. Ini maafnya biha. Tiba tiba kan. Okay, sebab apa? Kadang-kadang pada soalan ada wujudnya jawapan pengganggu. Okey, maka okay. kenalah pelajar mencari jawapan yang paling tepat supaya kita dapat jawapan yang betul-betul yang dikenaki oleh oleh soalan. Iya. Yeah. Okey, macam mana kita nak memanah kan? Lah. Mm -hmm. Pelajar-pelajar ni dia ada program memanah dan ah uh, kita nak target tu mestilah target di tengah-tengah eh -tengah, right? supaya dapat markah yang terbaik. Mm -hmm. Okey, Nik Nazih okey eh? Mm. Okey. Okey set. Okey okay. baik, bagus. Rauda okey Rauda? Macam mengantuk ya Rauda? Macam mengantuk ya. Yeah. Okey Rauda. Okey. Ah, uh, kita jawab soalan SPM 2016. Uh, uh. Okey, Rauda boleh tolong jawab. Ah. Uh. Uh, okay. turun sikit. Uh. Turun daripada awan tu. Turun daripada awan sekejap. Ah. Uh. Okey, silakan. Okey, bacakan. Baca soalan ni, Pak. Betul. Ha? Okay, baca ha? baca soalan. Ah, baca soalan. <laughs> Amalan sunat di bulan Ramadan ialah uh -huh. satu, berbuka dengan tamar. Okey. Betul tak orang dah berbuka dengan tamar? Betul, Ustaz. No. Betul lah. Ha, kita okay. katakan betul lah. Okey. Kemudian yang kedua. Hmm. Ha, parang siapa tu? Menjegerakan bersahur. Okey. Uh -huh. Betul tak menjegerakan bersahur? Salah. Salah. Sebab apa salah? Sahur kita kena melambatkan. Sahu kita Aa, melambatkan. Sahur melambatkan. Mm -mm. Yang kita kena ialah? Berbuka puasa. Berbuka pandai, Akmal. Boleh Ila ambil subjek asap air lah lepas ni. Saya rabu ni ustaz, saya ambil. Rabu ni ya? Saya duduk sebelah okay. raudah. Mencalon-calon kekas, -calon <laughs> insyaAllah. Okey. Okey, uh, yang ketiga. Faham mm -hmm. yang, yang ketiga, membanyakkan bersedekah. Okey. Okay. Sebab apa kita ke kena banyakkan bersedekah raudah pada bulan Ramadhan? Mm hmm sebab dalam bulan Ramadan pahala dilipat gandakan. Okey, hmm. sedekah so RM1 dapat pahala sebulan Ramadan uh, RM1000. Okey, okey. Okay. Yang oh. keempat, yang keempat, membanyakkan membaca al-Quran. Okey, hmm. betul ke amalan sunat di bulan Ramadan membaca al-Quran? Betul. Sebab apa kena baca al-Quran? Betul. Disunatkan. Supaya nak masuk syurga dan fasal seterusnya betul, Okey, uh, kebiasaannya yeah. orang bulan Ramadan akan bertadarus kan untuk khatam kan eh. uh -huh. uh, satu juz, apa satu kali khatam dua kali khatam dan sebagainya. Uh -huh. Okey, mananya yang keempat ni betul tak? Lawan Betul. Okey, betul. Jadinya kita tengok tadi eh jawapan uh, dua Pada salah. salah. Maknanya A dan B confirm uh -huh. lah eh bukan jawapan dia. Sekarang ni kita nak isu dia nak memilih jawapan yang betul tepat. Jadi betul macam mana Raudah saya rasa tiga dan empat. Ah, jawapan rasa-rasa kita tak terima. Kita kena yakin <laughs> jawab. Yeah. Okey, kita tengok balik ah, ralat dah. Eh. Okay, 3 dan 4. Satu ni, eh, berbuka dengan tamar. Dia sebenarnya uh, statement ni uh, tidak berapa tepat lah. Eh. Okay. Sebetulnya so, ialah uh, menyegerakan berbuka dan dimulakan dengan makan tamar. Mm -hmm. Okey. Eh. Ah, jadi automatik eh, satu ni adalah tidak tepat mm -hmm. eh. dan jawapannya adalah C dan eh di iya ah okey dapatlah 1.25% eh sebab mm -hmm. apa uh, soalan bagi kita satu dia mewakili 50 per 50 eh uh, bagi kertas dua dia akan tambah lagi 50 per 50 dan akan jadikan mm -hmm. dia 100 per 100 uh, maknanya besar sebenarnya eh mm -hmm. untuk satu soalan ni dia membawa markah 1.25% okey Seterusnya tips hmm. yang ketiga ialah uh, menjawab soalan yang mudah dahulu hmm. kan uh, kita jawab soalan yang mudah dulu sebab apa eh, sebab kita tak nak emosi kita terganggu eh Baik. sebab kadang-kadang kita uh, bila kita susah lama macam mana tak bolehlah skor A kan ah, tak apa lepaskan dulu soalan tersebut okay. dan kita pergi kepada soalan yang lain sebab uh, pelajar kena calon-calon uh, SPM kena tahu bahawa eh ada aras-aras soalan. Apa dia aras soalan? Eh lima soalan yang rendah, eh lima soalan, lima aras rendah, tiga aras sederhana dan dua aras aras tinggi. Uh, jadi hmm. untuk mendapatkan 80%, kan? lima dan tiga ni eh amat mudah sebenarnya uh, untuk dapat E sebenarnya. Uh, cuma jangan cuai. Jawab okay. tu jangan jangan cuai. Okey. Mm -hmm. Kita pergi kepada contoh soalan SPM 2019. Okey eh. Uh, Okey, soalan ni uh, saya minta Nik Nazif boleh? Nik Nazif bacakan soalan. Boleh, mm -hmm. Okey. Okay. Soalan dia Ahmad menyerahkan seutas jam tangan kepada Ali untuk mendapatkan hutang sebanyak RM200. Ha, ni jam mahal lah ni. Ha, Ahmad punya jam mahal. Macam jam Akmal lah mahal kan. Oh, so... ha, <laughs> dia boleh gadai jam mahal dia ni. Dia boleh gadai. Ha. Ha? ha, Kalau beli ke malam tak boleh lah. Ini raudah bagi tadi jam. Oh raudah bagi. <laughs> Okey. Okay Nick. Okay. Soalan dia. Apakah bentuk muak malat yang sesuai berdasarkan penyataan di atas? Mm -hmm. Okey. Kalau uh, rasa susah ke senang soalan ni? Nick Nazif. Uh, susah agak susah juga kan eh? kalau susah kita buat apa tinggalkan kita sikit <laughs> okay, <laughs> tinggalkan tapi <laughs> bukan tinggal untuk sama lamanya yeah. tinggalkan sementara okey Kalau kita boleh jawab kan kita jawab uh -huh. kan uh, contohnya okey arah nu apakah maksud arah nu ni okey arah nu ni macam kita menggadaikan sesuatu barangan a uh, bagi mendapatkan hutang dan sekiranya hutang tersebut dapat tak dapat dibayar dan uh -huh. bayar hutang itu gunakan barang yang kita gadaikan. Okey. Jawapan dia memang jawapan pelajar A+. Okey eh. Uh -huh. uh, maka uh, automatiklah dia mendapatkan hutang ni dia uh -huh. adalah uh, dalam proses gadaian. Okey uh -huh. betul lah gadaian. Uh, maknanya ar-rahnu. Okey kita lihat pula walaupun uh -huh. kita dah dapat jawapan uh, kita kena tengok juga jawapan-jawapan uh, yang bawah dia eh uh, kita tengok. Al-wadi'ah. Apa maksud al-wadi'ah? Wadi'ah tu maksudnya macam kita menyerahkan sesuatu yang kita miliki dekat orang lain untuk dijaga sebagai amanah. Tentu hmm. macam bagi duit dekat bank, simpan oh, dekat bank. Okay, okay, Di bank. Okay, takaful pula? Haa takaful ni bahasa mudah dia insurans lah. Macam satu kontrak untuk seseorang bantu kalau seseorang tu ada kesusahan. Okey, takaful dengan insurans dia berlainan. Okey, takaful ialah bagaimana seorang pencarum tu bila berlaku musibah, maka pencarum yang lain kena kena bantu. Maknanya bantu membantulah takaful. Okey. Okay. okay. mudarabah? Mudarabah ni uh, penyerahan modal daripada satu pihak ke pihak yang lain untuk digunakan untuk perniagaan dan eh uh, keuntungan. Okey. Ah ha, maknanya kita bila kita tak ada tak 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 ada kemampuan untuk berniaga, kita hmm. serahkan duit kita kepada orang lain untuk berniaga dengan sebagai mudha mudarabah. Ah jangan pula angkat tangan nanti kat pemalesa pengawas perusahaan, kan. Ni soalan ni macam tak betul je kan. Ha tak ada. Ha, soalan insya-Allah semua ha, eh adalah betul. Betul. Ha, cuma, <laughs> cuma jawapan kita je lah Sama ada betul atau salah. Okey terima kasih ni Nazif okey. Okey. Hmm seterusnya okey kita dah selesai kertas 1 eh kita pergi kepada tips dan juga teknik menjawab kertas 2. Kertas 2. Kertas, dua. kertas, dua. Oh, okay. kertas dua ni kita akan jawab waktu pukul 8 mm -hmm. uh, pagi. Pagi-pagilah uh, tak ada masalah. Mm -hmm. Okey. Dan kertas 2 ni kita ada 6 soalan dan kita kena jawab berapa soalan? Uh, Hanif. Kertas 2 Ada ada betul ada, ada enam. Okey, soalan ada enam, kita kena jawab. Jawab lima. Lima, okey. Dan uh, kita kena pastikanlah, eh, kita jawab tu betul-betul uh, yang kita kita yakin. Ya. Okey, dan jawab gunakan tulisan apa? Tulisan jauh. Jau. Tulisan jauh. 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 Uh, bukan jauh, jauh. eh. Uh, tulisan jauh. Lain, tapi uh. nanti ugas uh, semangat. Ugas <laughs> semangat apa orang. okey. Pertama sekali, okey, tips dia ialah kita hendaklah membaca soalan dengan dengan teliti dengan teliti okay. sebabnya kadang-kadang calon ni dia terlalu excited nak jawab dia baca soalan atas je kan hmm. terus dia jawab ni senang ni kacang ni kan kata jadinya dia akan menyebabkan calon-calon terlepas apakah sebenarnya kehendak soalan yang yang sebenarnya di di dibuat dalam dalam soalan okey yang pertama sekali kita nak uh, nak memastikan bentuk soalan itu analitik ataupun holistik apa dia analitik holistik kita akan uh, tunjukkan contoh sebentar lagi dan kita nak pastikan eh, kata tugas pada soalan eh jelaskan huraikan mm -hmm. eh kemudian bila jelaskan walaupun jelaskan kita kata uh, hanya memberikan tapi kita kena rujuk juga markah kalau kata kita jelaskan dua eh tapi markah empat maka sebenarnya di situ ada isi huraian dan juga isi huraian. Okey. SPM 2017, kita ada contoh di hadapan, di skrin. Kenal pasti bentuk soalan analitik ataupun holistik. Okey, mudah saja nak tahu soalan tersebut analitik ataupun holistik, kita ada angka di sini. Kalau ada minta jelaskan dua hujah anda, maknanya dua ni adalah dia dalam bentuk analitik. Bila analitik, kita jawab dalam bentuk Eh? Ha, point. jangan kita jawab uh, semua hukuman jenayah Islam telah ditetapkan adalah sesuai setiap keadaan, masa dan tempat kerana ia datang daripada melalui Allah. Seterusnya ha, uh, dia hmm. buat karangan pula ke situ. Eh? Dia ya, bagi poin point saja kan? Bagi point saja. Eh? Okay. Cukup. Okey, uh, boleh bacakan soalan siapa hmm. yang belum baca lagi? Fahmi. Uh, fahmi tadi kan. Silakan Fahmi. Fahmi. Uh, kalau kita tengok belakang tu dia sama tu saya nampak dengan siapa tadi tu? Uh, dia punya peta biru belakang tu. Okay. <laughs> Sila kau fahami. Okey. Eh uh -huh. uh, jelaskan dua hujah untuk menolak pernyataan di atas. Pernyataan okay. ini adalah hukuman jenayah Islam adalah hukuman yang lapuk dan ketinggalan zaman. Hmm. Eh uh -huh. uh, jawapan Ustaz. Okey, maknanya dia nak suruh kamu calon untuk Ha, menolak eh ha, pernyataan di di atas. Okey, maknanya jawapan kita ialah jawapan menolak. Hmm? Untuk membantah. Ada ha. dua jawapan. Hmm. Okey. Okey, saya nak ha, jawapan tadi eh. Ya. okey. Maknanya yang kedua ialah Allah lebih mengetahui apakah peraturan yang terbaik untuk hamba-Nya. Eh sebab apa? Hukuman jenayah Islam ni adalah hukuman yang Allah telah berikan kepada kita aa, macam macam kita beli kereta lah kan mm -hmm. kereta kita kena masuk petrol kita masuk diesel kan aa, apa aa, akan jadi habis lah aa, tak jalan lah kita-kita kan aa, walaupun kat diesel tu dia tulis feel the power kan tengok-tengok mm -hmm. tak ada power lah kita-kita sebab apa sebab belainan peraturan yang aa, ya. sepatutnya kereta tersebut gunakan okey terima kasih Fahmi mm -hmm. okey soalan SPM 2017 kan eh, perhatikan kata tugas pada soalan Okey, uh, bagaimana kita lihat tadi kan okay. huraikan. Eh kemudian kita lihat markah. Okey, enam markah. Okey, okay. di sini ada stimulus seorang jadi isteri, seorang jadi suami. Uh, Ini ni bukan suami betul ni. Ha uh, nah, suami untuk <laughs> kita membaca stimulus sahaja. Ya. Yeah. Uh, Siapa, Siapa Ustaz? boleh jadi? Okey, Nashra. Sebab dia dah kat luar negara kan? Okey. kan? Nashra jadi isteri. Um, Hanif jadi uh, suami. suami. Okay. Alhamdulillah. <laughs> Okey, uh, isteri nak cakap apa? Ha. Uh. Uh, cakap bahasa Melayu ke bahasa Inggeris, Ustaz? Oh. <laughs> Melayu lah Melayu. Ah amun. Ah. Dah lesa Ah. Ah, abang baca apa tu? Nah, okey. Mana suaminya? <laughs> Suami? Mana suaminya? ah, ini tentang wakaf tunai. Ah. ah. okey. Ah, ya, ia dilaksanakan oleh Yayasan Wakaf Malaysia. Wang yang dikumpul ditukarkan kepada harta kekal. Keuntungannya digunakan untuk kepentingan masyarakat. Apa nak buat wakaf ke? Sudah. Abang dah buat <laughs> potongan gaji. Okey uh, Okay. Ustaz, kesian Hani Wahani dah baca dengan feel. Ah. Uh. dia baca dia baca tak ada feel langsung. Dia yeah, memang dia baca kos dia, dia. Pasal dia macam itulah. Uh. Okey, ah uh, sampai uh, sini je kita punya dialog sama isteri eh. Uh, uh, uh. Tak perlu sambung lagi. Uh, Okey. <laughs> Kalau kita lihat soalan pada um, uh, a stimulus ni dia bukan baginya suka-suka dia bagi yeah. eh. Sebenarnya pada stimulus ni dia ada jawapan eh. Uh, kita boleh jadikan stimulus itu sebagai sebagai jawapan. Okey, kita baca soalan. Berdasarkan maklumat di atas, huraikan tentang kelebihan wakaf di Malaysia pada hari ini. Okey, kita uh, wakaf di Malaysia. Ha, jangan pula kan wakaf di Myanmar, wakaf di Indonesia. Tak ada, dia tak nak. Eh, kita fokuskan kepada kepada Malaysia. Okey, siapa nak jawab? Macam mana? Hmm. Uh... Tadi kita dah tengok dah suami isteri dia suami isteri uh, tadi kan. Lah. Uh, anak dia pula lah. Mungkin <laughs> anak dia. Ah, oh Nabiha. dah ada anak dah. Nabiha Nabiha. Ah, uh, Nabiha. Ah, uh, Nabiha. Okey Nabiha, jawapan dia apa Nabiha? Ha ah. Uh, -huh. uh saya. Jawapan dia. Ha uh -huh. um, kelebihan wakaf di Malaysia pada hari ini. Wakaf di Malaysia pada hari ini. Mhm. Um, uh pewakaf mendapat pahala yang berterusan walaupun mereka telah meninggal dunia. Hmm. Okey, itu boleh Amalan isi. ini. Hmm. Okey. Amalan ini sangat digalakkan di dalam Islam. Uh -huh. Kerana termasuk di dalam kategori sedekah jariah. Hmm. Sedekah jariah itu apa? Sedekah jariah ni sedekah yang pahalanya dia, dia berpanjangan. Okey, bagus. Kita mati pun. Okay. itu dia ha Nabiha yang duduk sebelah dengan Nashrah oh, tadi kan. Yeah. Ha a. Ha. Yeah, Saya so yeah. yeah. oh betul. Wah, <laughs> oh, hebat hebat hebat. baik. <laughs> dah jawapan situ. Ada lagi jawapan dia? Ada lagi. Ah yang tu panjang tu. Malaysia telah menyediakan kemudahan umat Islam berwakaf dengan potongan gaji pekerja. Mhm. Mm Dana tersebut akan digunakan untuk pembangunan manfaat orang ramai seperti sekolah. Kesimpulannya, umat Islam digalakkan berwakaf untuk menjaga masyarakat umat. Okey. Uh, jawapan ni tadi kita dah tuliskan siap-siap. Uh, ini adalah contoh skrip jawapan jawapan pelajar. Maknanya jika Nabi Ha jawab tadi, kan? Uh -huh. uh, dia bagus. Eh? Pelajar jika nak jawab, sila berikan pendahuluan jawapan. Pendahuluan jawapan ni sebenarnya membantu pelajar untuk fokus untuk menjawab uh, soalan. Kadang-kadang eh, kalau pelajar tak letakkan ke, uh, apa pendahuluan ni uh -huh. dia akan lost kadang-kadang dia jawab-jawab tu the loss uh, tak, tak tahu pergi mana. Uh -huh. Okey pewakaf mendapat pahala. Okey betul tadi. Okey tertanam meninggal dunia dapat satu markah. Amalan ini sangat digalakkan dalam Islam kerana termasuk dalam kategori sedekah jariah dan juga yayasan wakaf. Nampak tak kat sini eh, dia letakkan uh, dia mengambil daripada stimulus. Sebab itulah senangnya PSI kan. Kita punya uh, tagline tadi kan mudahnya uh -huh. PSI jawapan dah ada dekat dekat buku soalan ha, kan. Uh, cuma kita kena keluarkan je lah. Okay. dana tersebut akan digunakan untuk pembangunan manfaat orang ramai seperti sekolah, hospital dan sebagainya. Okey, dapat lagi markah di situ. Kesimpulannya, umat Islam digalakkan berwakaf untuk. Ha, ini adalah kesimpulan lengkap. Eh, Aa, di sini markah di sini. Okey, perhatikan di sini. Eh, kita boleh gunakan kabus. Eh, kabus. Kabus ni apa? Aa, kata hubung lah. Eh, kerana Uh, bagi untuk seperti kan uh, agar mm -hmm. eh untuk kita membezakan antara kesimpulan ringkas dan juga kesimpulan lengkap okey ah uh, okay. boleh eh boleh Saat semua ini? boleh. Okey, Ustaz, uh, uh, ah, yeah. katanya Raudah dia nak tukar wallpaper kat belakang dah tak nak awan-awan dah. <laughs> Saya tak tahu dia nak tukar apa selepas ini. Ah, uh, kalau nak tahu apa wallpaper Raudah ni, nantikan selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akman Azri dan juga Ustaz yang mengajar anda semua bagi subjek pendidikan syariah Islamia. Baik, kalau anda dapat lihat kan, Hmm, Raudah dah tukar dah wallpapernya. Dan juga wah, nak syah boleh tukar juga. Tak nak kalah di situ ya. Ini semangat yang kita nak. Okey, Ustaz, jom kita sambung balik. Kita biasa sesi oh, pembelajaran kita. Ada buku dah eh? Siapa Irfan? ah. Oh, oh, Irfan. Dia tukar wallpaper juga. Okey. Okey. Okey, kita sambung. Okey, bagi uh, teknik dan juga tips uh, untuk menjawab bagi kertas dua uh -huh. eh. Yang penting kita ada perancangan untuk menjawab soalan. Eh, yeah. bila kita gagal untuk merancang, maka kita merancang untuk gagal. Yeah. Ha, yeah. maka kita sebenarnya kita merancang untuk berjaya sebenarnya. Yeah. Kan? Okey. Langkah yang pertama, peruntukan maksimum 25 minit bagi satu soalan. Maknanya kita ada 5 soalan, satu soalan 25 minit, kita mm -hmm. ada 125 minit. minit. Okey, ada baki berapa minit? 25. 25 minit. Kita mm -hmm. nak buat apa? Uh, sebelum jawab kan fami kata baca doa dulu kan uh, dalam dewan perbahasan baca yeah. doa dahulu kemudian mm. barulah kita rangka jawapan terlebih, kan, terlebih dahulu. dahulu sebab apa kadang-kadang calon ni dia masuk dalam dewan perbahasan mm -hmm. eh, dia dia banyak fakta-fakta uh, yang ada dalam uh, dia punya ingatan mm. uh, jika kita jumpa fakta-fakta uh, yang berkenaan dengan soalan-soalan yang ada dalam buku jawab, buku soalan waktu kita boleh tulislah eh. kemudian yang ketiga sekali, kita kena jawab lima soalan yang kita yakin. dia ada enam soalan. Eh ya. jawab lima soalan yang kita yakin. Sebab apa kita tak nak membazir masa? jawab lebih. Eh tapi jawapan kita tak berkualiti. Biar jawab lima, tapi jawapan tersebut adalah jawapan yang ber kualiti pastikan dapat 100 per 100 kan ah Kacang kacanglah kan ah mudahnya PSI <laughs> okey yang ketiga hmm okay. jika soalan kebat holistik eh jawab dalam bentuk perenggan Hebat apa Kemal? kemahiran berfikir aras tinggi. Oh, bagus. Sebab ha. dia dah jadi pengacara ni memang... Saya uh, kan bekas pelajar MRSM tu. Yang oh. sama dengan oh, diorang ni. Oh, sama kan? <laughs> eh. Saya oh, sama. Oh, abang senior lah ni. Saya <laughs> super senior. <laughs> super senior lah. Okey, sebab ni boleh masuk mengajar pula. InsyaAllah. Uh, Allah. Ha. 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 mengajar tukar wallpaper boleh, Ustaz? <laughs> <laughs> tak apa, anak murid dah pandai. Uh, ha, itu okay. lah. Macam okay. Macam ya? kita nak Zifan pun kan? Ha. Okay. Soalan holistik dia akan eh, boleh jawab dalam bentuk perenggan dan juga kotak. Eh, terpulang kepada pelajar. Kita tak mengikat. Hmm. Eh, ada pelajar yang dia rasa uh, saya tak bolehlah kalau jawab dalam bentuk perenggan kan. Eh, saya kena hmm. jawab dalam bentuk kotak. Kita okay, terpulang kepada kepada pelajar untuk menjawab sama ada perenggan ataupun kotak. Bagaimana contohnya kita akan lihat? Okey. Contohnya soalan SPM 2019. Okey, uh, bagi soalan uh, bentuk uh, kibat ni, eh, cara mudah untuk kita menjawab soalan ni kita baca dulu soalan, kemudian kita barulah baca uh, stimulus. Kan? Uh, okay. Uh, siapa boleh bacakan uh, Nashrah? Okey, Nashrah. Uh, Okey. Bacakan soalan baik, okay, dahulu, baca bacakan stimulus. Silakan. Okay, oh, Meriah eh. dia punya background. <laughs> baru nak pergi makan. Oh, baru nak pergi makan. <laughs> davali dah baliklah ni yok kan? eh berdasarkan maklumat di atas okay. uraikan sumbangan yang boleh anda berikan kepada penghuni rumah tersebut atau mana-mana tempat sepertinya mmh -hmm. okey tu soalan dia stimulus dia rayuan tabung rumah anak yatim Tidur berhimpit dengan dua orang berkongsi satu katil sudah menjadi kebiasaan buat penghuni rumah kebajikan anak yatim dan miskin. Bukan tidak mahu menyedi menyediakan tempat yang lebih selesa. Namun dengan perbelanjaan mencincah RM25,000 sebulan, pihak pengurusan perlu menaguhkan seketika hajat berkenaan sementara waktu. Ketika ini, terdapat 33 anak or orang anak yatim yang tinggal di situ. Terdiri daripada 18 lelaki dan 15 perempuan berusia antara 13 hingga 17 tahun sumber dan rumah sesuai daripada web di bawah. Okey, ah, uh, tak apa. Sumber tu tak perlu baca pun tak apa. Dia sebagai ah, <laughs> uh, nota kaki sahaja. Eh. Okey, jawapan, yeah. okay, uh, jawapan, jawapan dia apa, Nasrah? Okey, baca jawapan, tanda. Uh, uh, saya, sumbangan yang boleh saya berikan kepada penghuni rumah tersebut atau mana-mana tempat sepertinya ialah isi dia membantu mereka dengan berkongsi buku-buku rujukan. Huraian dia agar mereka dapat mengulang kaji pelajaran dengan lebih sempurna mm -hmm. dalil dia ini bertepatan dengan firman Allah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa lanjut dia ayat ini merupakan galakan supaya kita saling bantu-membantu dalam perkara kebaikan okey nasyrul okey nasyrul maknanya uh, bagus jawapan ini. selepas daripada kita letakkan dalil kita tidak meletakkan maksud maksud, dalil. Maksud dalil. Aa, kita kena letakkan huraian kepada huraian dalil. Kefahaman kamu lah. Okey, bagus. Seterusnya. So, kesimpul kesimpulan dia, oleh itu amalan ini seharusnya menjadi budaya dalam kalangan pelajar di sekolah. Kesimpulan lengkap dia, agar kita sama-sama dapat mencapai kecemerlangan, Dapat enam markah. Okey, bagus. Eh? Ha, pelajar cemerlang ni enam per enam dapat markah. Eh? Okey, <laughs> sempat buat pisu. <laughs> Okey. Ah uh, okey contoh jawapan holistik perenggan. Okey kita lihat pula uh -huh. contoh satu lagi iaitu contoh bagi soalan jawapan holistik dalam bentuk kotak. Yeah. Jawapan yang sama eh uh -huh. cuma dipindahkan ke dalam kotak. Tapi kena ingat bila jawapan dalam kotak pastikan setiap isi dan juga uh, ada perkaitan dengan uh, apa jawapan kita yang yang sebelum. Contohnya tidak melupa letakkan agar kan. Uh -huh. uh, yang bawah ni pun samalah eh kita pastikan uh, apa yang kita jawab eh bukannya jawapan yang kita ambil uh, satu fakta yang lain ataupun menjadi isi yang lain eh takut mm -hmm. jadi dua isi okey uh, contoh sini letakkan agar okey jadi uh, kesinambungan di antara uh, jawapan yang sebelum dan juga jawapan yang selepasnya kena ingat kan? mm -hmm. kalau kita jawab dalam yang kibat ni apa huraian lengkap ni kita kena tanya balik uh, apa fakta yang sebelum dia mm -hmm. kan uh, maknanya dia ada kaitan di antara satu sama lain. Okey, bagus eh. Okey. Uh, Nabiha nak pilih jawapan mana? Kotak ke perenggan? Uh, Nabiha? Ah, uh, saya pilih kotak. Kotak eh. Uh, okey, bukan uh, air kotak lah. Kotak tu lagi sistematiklah. Kan? Yeah. Ya. Oh, okey. Okey, eh? okay, bagus. Saya lagi nampak apa yang kita nak letak jawapan. Ah, Baik. Okay, walaupun Ustaz pakai cermin mata tetap nampak juga eh. Okey. Sama oh, Ustaz. Okay, tak, tak. Okey, SPM 2016. Okey. Okay, bagi soalan uh, SPM 2016 ni, ni adalah contoh soalan kebat satu simulus. Okey. Mm uh, Okey, satu simulus walaupun satu simulus tapi dia ada empat markah. Eh? Okay. Uh, Okey. bagi soalan ni kita baca eh berdasarkan penelitian anda adakah tindakan Kasim wajar jelaskan hujah bagi jawapan anda eh apa yang Kasim buat ni sebenarnya And, uh, cuba bacakan uh, Hanif uh, Adakah tindakan Kasim wajar Tadi soalan dia Apa sebenarnya stimulus yang diberikan Okay bismillah okay. Stimulus dia Kasim seorang ahli perniagaan Yang sangat sibuk dengan urusan perniagaan Beliau sering berulang-alik Keluar negara Isterinya pula seorang pesyarah Di sebuah universiti awam mm -hmm. Beliau mempunyai ibu bapa Yang sudah terlalu tua dan uzur Di kampung dan jarang-jarang pulang menjara ini Orang tersebut rasa bertanggungjawab dan prihatin dan setelah berbincang dengan kedua ibu bapanya, Qasim telah menempatkan mereka di sebuah pusat jagaan orang tua orang tua elit dengan bayaran sebanyak RM3000 sebulan. Di sana disediakan penginapan, makanan, penjagaan kesihatan, aktiviti kerohanian dan lain-lain. Okey, bagus eh, ya. Ustaz gariskan tu adalah poin-poin penting eh yang boleh dijadikan sebagai jawapan. Okey, hmm. kita tengok. <coughs> uh, Okey, ni soalan dia. Okey, kalau lah Akmal jadi Kasim, eh, Ak uh, ataupun Akmal jadi calon, lah kan, okay. uh, nak menyokong uh, soalan ni uh, menjawab wajar ataupun tidak wajar ke atas tindakan Kasim tadi, uh, ah. Kasim yang meletakkan ibu dia di sebuah pusat jagaan orang tua elit. Hmm. Uh, kalau saya jadi Kasim, uh, tak. Kalau jadi pelajar, jadi pelajar, kita kena analisis sama ada wajar ke tak wajar. Tidak Kalau macam jelasin. tu ustaz, saya akan minta saya punya personal assistant saya, Raudah. Oh Raudah, okey eh. <laughs> okay, Raudah. Jangan siap sangat kat situ. Raudah nak jawab wajar eh, ke itu. tak wajar Raudah? Wajar. Okey wajar, okey eh. Hmm. Bagi soalan ni, kita boleh jawab wajar ataupun tidak, tidak hmm. wajar. Eh ibaratnya soalan kebat ni dia uh, jawapan uh, berapa tambah berapa dapat 10. Ah ha, terpulang kepada pelajar. pelajar oh, nak okay. jawab uh, 5 jawab uh, 5 tambah 5 10, hmm. 8 tambah 2 10. Uh, maknanya tiada uh, jawapan yang salah asalkan hujah itu boleh hmm. diterima, boleh diterima. Okey. Okey, a uh, Raudah jawab apa tadi? Okey, apa jawapan Raudah? Dia sebab Raudah, wajar tadi kan? Wajar tadi Raudah. Ha. Uh -huh. Okey, kenapa uh -huh. wajar Raudah? Perbuatan Kasim tindakan kami adalah wajar kerana dia telah mendapat persetujuan dan berbincang dengan kedua ibu bapanya. Tambahan pula, pusat jagaan tersebut menyediakan kemudahan yang lebih sempurna seperti penjagaan kesihatan dan aktiviti rohanian. Kesimpulannya, tindakan Kasim tidak bertentangan dengan syarak. Okey, saya dah tuliskanlah jawapan Rauda. Uh, dia tulis, Ustaz tulis dah. Oh. Okey, uh, okay, nampak tak? Okey, satu lagi uh, Ustaz nak uh, apa mention di sini tindakan kasim maknanya boleh je pelajar jawab terus wajar kan mm -hmm. tapi secara uh, kita menjawab pastikan kita ada pendahuluan jawapan tindakan kasim adalah wajar kan tiba-tiba kita jawab wajar apa benda yang wajar ni kan mm -hmm. uh, okey kemudian kita letakkan huraian kerana dia telah mendapat persetujuan huraian lengkap eh? kita huraikan ni adalah yang kita ambil daripada stimulus eh ha, maknanya kata di sini Uh, jawapan kehebat ni soalan kehebat ni sangat senang sebab apa soalan dan jawapan dia dah ada dalam stimulus okay. uh, kita kena uh, ambil je oleh itu tindakan yang tidak bertentangan dengan syarat. eh uh, diletakkan sini pendirian maknanya dia jangan ulang okey oleh itu tindakan kasim wajar. Uh, maka kalau diulang balik wajar, dia, dia tidak akan mendapat markah tapi dia kena olah sikit yang tidak uh, tindakan itu tidak bertentangan dengan syarak okey Tadi soalan uh, wajar, okey. Ini adalah jawapan tidak wajar. Okey Hanif. Boleh tak bacakan hmm. jawapan tidak wajar ni? Bismillah. okey tindakan Qasim adalah tidak wajar kerana Qasim mempunyai pilihan lain seperti menggaji jururawat atau pembantu rumah dengan menggunakan wang sebanyak 3000 itu. Hmm. Walaupun pusat jagaan tersebut menjadikan kemudahannya lebih sempurna seperti kedai kesihatan oleh itu keutamaan hendaklah diberikan kepada kedua ibu bapanya. Okey, ha, nampak tak ni adalah soalan kebat empat markah. Eh, ha, dia kata tidak wajar kesimpulan dia keutamaan hendak diberikan kepada kedua ibu bapanya. Ha, maknanya kalau lah dia duduk rumah dia kata lebih baiklah duduk rumah kan, lebih mungkin eksklusif, dapat melihat, mungkin balik kerja boleh tengok. Hmm. Tapi apapun jawapan wajar ataupun tak wajar eh dia bergantung kepada hujah pelajar oh, calon okay. eh okay. kita teruskan contoh yang ketiga tadi kita tengok uh, apa uh, satu stimulus okay. yang ni adalah dua stimulus mm -hmm. okay. dua stimulus bagi dia akan bagi dua uh, maklumat satu dan juga maklumat maklumat dua Okay, kita baca soalan dia, berdasarkan maklumat di atas ha, eh bacalah maklumat di atas Okey, buat satu rumusan yang berkaitan kejadian manusia menurut pandangan Islam. Mhm. Mm eh, okey, kita gariskan. Tak apa, dekat soalan kita boleh conteng eh uh, supaya kita dapat fokus eh apa yang kita nak jawab. Okey. Mm -hmm. uh, apa yang dikatakan oleh teori evolusi Darwin? Uh, mm -hmm. uh, fahmi? fahami. Mhm. Dise apa yang dikatakan uh, oleh teori evolusi Charles Darwin? Charles Darwin dalam bukunya The Origin of Species mengemukakan konsep tentang evolusi. Makhluk itu hidup berasal dari satu jenis yang sama iaitu protozoa, kemudian berevolusi menjadi lebih kompleks. Manusia berasal dari kera yang berevolusi menjadi manusia purba dan kemudiannya menjadi manusia. Dalam proses evolusi ini ada missing link iaitu mata rantai yang hilang. Okey, dia memberikan satu teori sains dan juga satu uh, ayat Al-Quran untuk kita hubung kaitkan dia. Okey. Uh, maklumat dua, apa yang nyatakan di situ Hanif. Uh, Hanif pula lah. lah. Hmm. Atau yang mungkin yang kita, kita bertanya ni, uh, nah, ah, boleh tanya ini, boleh? Okey, silakan Hanif. Uh -huh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Al Quran dari Surah An-Nisa. Uh -huh. Ya ayyuhanna sutaku rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء yang bermaksud hai manusia bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menjadikan kamu daripada diri yang satu iaitu Adam mm -hmm. dan dia lah iaitu Allah yang menjadikan daripada diri Adam isterinya iaitu Hawa dan mengembang biak daripada kedua-duanya ramai lelaki dan perempuan okey Bila diberikan stimulus, kita kena baca lah. Ha, stimulus satu, stimulus dua. Ha, jangan baca oh teori oh, dah tahu dah ni eh, universiti Darwin kan kata apa ah, okey nak ikut ni biasa dah kita baca ah, tapi kita sepatutnya kita membaca eh, satu persatu eh okey ah, contoh jawapan okey nampak tak perbezaan dia dengan kebat tadi ah, yang satu stimulus eh, bila ada dua stimulus kita kena letakkan isi isi satu dan juga isi dua kita ah, apa keluarkan balik ikut kefahaman kita Kemudian kita buat huraian lengkas, penerangan huraian lengkap, kemudian kita buat kesimpulan ringkas dan juga kesimpulan lengkap. Kan? Uh, contohnya apa tadi? Isi tatu berdasarkan teori Darwin manusia berasal daripada beruk. Uh, mungkin Akmal nak bacakan juga? Ya? Oh, saya tak nampak. Saya tak pakai cermin oh, mata, Ustaz. Oh, iya, iya, saya seronilah ni lah. Irfan, Irfan. Ini Arab lah. Arab. <laughs> Yang Arab? Ha, uh, Irfan. Masya Allah. Silakan, Irfan. Uh, berdasarkan... Uh, Cikgu, kasi jawapan, Ustaz. Ah ha, baca ah ha, jawapan ha. dia. Oh Maria <laughs> awak punya <buat> wallpaper eh. Okey. <laughs> ah berdasarkan uh, teori Darwin, hmm uh -huh. iaitu uh, manusia berasal daripada beruk. Lepas tu uh -huh. uh, dalil al-Quran menjelaskan bahawa uh, asal kejadian manusia adalah daripada Adam. Hmm. Ah uh -huh. uh, dia punya huraian ringkas berkaitan tidak pernah terbukti beruk bertukar menjadi manusia Penerangan kepada huraian aa, Kerana spesies manusia dan beruk adalah berbeza Kesimpulan ringkas Oleh itu Teori Darwin adalah salah hmm. aa, Kerana bertentangan dengan ayat Al-Quran Okey eh okay. Maknanya kita dapat merumuskan eh, Apa sebenarnya yang kita nak katakan bahawa Ayat Al-Quran itu sebenarnya telah meng uh, apa tidak betul lah eh teori yang dibawa oleh Darwin. Hmm. Okey yeah. bagus. Okey eh di sini kamu akan dapat 6/6. Ah 6. Uh, tak ada masalah. Okey. Ah uh, selesai soalan kebat, eh mm -hmm. uh, kita dah jawab tadi ada contoh-contoh dua stimulus, satu stimulus eh wajar tak wajar. Okey yang keempat. Kita uh, jika soalan kebat analitik eh, kita jawablah dalam bentuk bentuk poin sebab point. apa? sebab nanti jawapan kamu akan lebih kemas. Ah uh -huh. jawapan yang kemas ni dia akan menggambarkan jawapan oh ni pelajar ni pelajar yang ciri-ciri pelajar cemerlang tu ada pada kamu. Uh -huh. Okey. SPM 2018. Okey, kita lihat. Ah uh, ni tajuk ah uh, perkahwinan ni. Kalau tajuk perkahwinan ni, kalau dalam kelas memang pelajar tak akan tak akan tidur kan. Ha. Soalan pun daripada tak ada soalan, dia banyak soalan oh, kan. Siapa yang sebaik tanya soalan mengenai perkahwinan Ustaz? Boleh ha, saya tahu? Biasa Nasrah lah ni. Nasrah! Ha. Okey. Okey Nasrah, cuba bacakan Nasrah soalan ha. ni. Soalan perkahwinan Ustaz? Ya, yeah, Jadi... perkahwinan Nasrah. Nak, nak kombang ke? Kan? Silakan. Uh, soalan dia, uh, saya baca soalan dulu. Boleh, boleh. Berdasarkan Berdasarkan situasi di atas, uh -huh. terangkan tiga perkara yang boleh dituntut oleh Solehah selepas penceraian tersebut. Okay. Uh, stimulus dia, Hasan dan Solehah telah berkahwin selama enam tahun uh -huh. dan mempunyai dua orang anak yang masing-masing berusaha dua dan empat tahun. Oleh kerana usia. tiada persahfahaman, uh -huh. mereka membuat keputusan bercerai dengan secara baik di mahkamah. Okey, Eh? kes cerai yang sebenarnya di Malaysia a amatlah tinggi jugaklah kes-kes cerai ni sebab apa baru ada dua anak kan dulu atuk nenek kita 12 orang anak kan tapi dia relax je kan cool je kan tapi inilah saya dulu kahwin mak saya kata Din sabar kan rupanya kita bila kita berada dalam alam kahwinan ni kunci dia adalah sabar kan? sabar maknanya nasihat kita hari ni ialah kita pastikan kita sabarlah dalam alam kahwinan ni Ah okay. hmm. uh, tiga kan. Hmm. Okey, ini adalah analitik eh dia nak tiga maka bila tiga eh jawapan yang diberikan ialah isi huraian, isi huraian dan juga isi isi huraian. Okey. Tiga perkara yang boleh dituntut oleh Salihah selepas perceraian. Yang pertama ialah mut'ah. Apa dia mut'ah Nabiha? Mhm. Ha. Ha, ah. eh Nabiha on mic on mic menyi. Ha, ha. Cakap. Ya, saya cakap. Jadi, ha apakah masuk mutaah? Okey, masuk mutaah. Ialah bayaran sagu hati yang munasabah oleh suami kepada isteri. Okay. Ha okey. Ha maknanya isteri hmm. tadi dia boleh tuntut di mahkamah eh untuk suami ha. membayar mutaah kepada kepada isteri hmm. kan. Ha isteri ni baik kan. Ha tak ada masalah tiba-tiba suami nak nak cerai Okey. Hmm. Seterusnya harta sepencarian. Apa maksud harta sepencarian? Ah roda. Ah dia dia ada banyak kat belakang dia ada apa tu? lampu, ah, ah. lampu tu harta sepencarian dia. Dekat cafe Oh ah okey. Ah. Harta sepencarian. Iya. Hmm. Yeah. Ah harta yang diperolehi dari mula perkahwinan sampai dia bercerai. Okey. Ah dari mula dia berkahwin maka sampai bercerai hmm. jika contohlah lah dia beli rumah kan walaupun hmm. suami beli rumah nama hmm. suami tapi sekali nak renovate kan hmm. tambah satu bilik lagi kan pakai duit isteri kan bila dah kahwin suami kata eh mana boleh ni kan ni rumah nama aku tapi oh. sebenarnya si isteri boleh tuntut di mahkamah hmm. untuk mendapatkan wang ataupun harta yang telah dia bersama-sama dengan suami dia semasa dia berkahwin maknanya Islam ni tidak menzalimi lah. Dia akan me, menjaga semua pihak. Okey. Hmm. Hadana. Okey. Hak penjagaan anak. Biasanya ibulah yang paling layak untuk mendapat penjagaan hadana. Dan juga, dan juga yang terakhir ialah nafkah idah. Nampak tak? Di sini dia minta tiga. Hmm. Tapi dia bagi satu, dua, tiga, empat. empat. Apakah nafkah idah Irfan, Nik Nazif? Hmm. Apakah maksud nafkah idah? Ya. Awak ada apa kat belakang tu? Ha? <laughs> okay, apakah maksud nafkah idah? Nafkah idah ah, ni. Hmm. Kita jap dia, uh, dia, tengah cari, dia tengah cari. <laughs> nafkah yang nafkah yang suami bagi dekat isteri, ah mm -hmm. uh, sebab dalam isteri masih dalam tempoh idah. Okey. Itu macam uh, tempat tinggal ah ha, tempat tinggal eh yeah. ha, biasanya lepas cerai eh yang biasa berlaku eh isteri balik rumah mak eh oh. tapi sebenarnya hmm. bila perceraian berlaku uh, isteri sebenarnya ada hak untuk duduk di rumah tu kan eh. bukannya dia keluar rumah eh mm -hmm. dan uh, nafkah iddah ni uh, dia akan tamat semasa tempoh iddah tamatlah eh yeah. dan uh, si isteri eh jika dia dapat khadana eh dia boleh eh, memohon kepada mahkamah untuk dia mendapatkan nafkah kepada anak. Mm -hmm. Ha. Maknanya suami bukannya senang-senang dicerai atau ditinggal kan. Sebenarnya anak yang ditinggalkan tadi dia kena bagi nafkah. Ha. tu senanglah kan. Kawin, cerai, kahwin cerai kan. Haa, uh. Dia tak ada dia tak ada apa tanggungjawab. Sebenarnya kat situ Islam eh, menjaga anak-anak eh, tadi. Hmm. Dengan saya Fahmi, Hanif, Irfan, <laughs> Okey. Yang kelima, berikan jawapan lebih daripada kehendak soalan eh contoh soalan minta ya. dua ciri eh, berikan tiga, pelajar boleh berikan tiga ataupun empat. Ini hmm. ibaratnya kita dalam peperangan lah kan. Bawa peluru yang lebih. Ya. Kan? Orang lain dah habis peluru dah, kita masih ada peluru. Hmm. Aa, maka ketika itu, aa, kita akan selamat lah. Aa, kita nak selamatkan diri kita sekarang ni kan aa, dalam peperiksaan. Okey, contoh soalan SPM 2019. Okey, dia minta dua. Kan? Aa, tapi di sini dia bagi satu, dua, tiga, kan? Nampak tak? calon ni bagus, walaupun markah dia empat sahaja. Okay, jangan lupa lagi pastikan ada pendahuluan, pendahuluan jawapan. Andai kata kan yang kedua ni salah maka yang ketiga dapat membantu dia untuk dia menjawab. Okey. Mm -hmm. Yang keenam pastikan jawapan yang diberi tidak, tidak berulang seti atau payung. Apa contoh tidak berulang? Uh, Raudah, apa contoh? Hmm. Uh, tidak berulang ni. Seperti ni. Contoh Raudah. jawapan. Hai, saya lagi ustaz tanya. Muka <laughs> Raudah. Apa uh, dia? Uh, tidak berulang apa contoh uh, jawapan yang tidak Raudah. berulang? Contoh so, Raudah. jawapan tidak berulang? Hmm, apa hmm. contoh dia? Uh, contoh dia uh, kalau kita kalau kita kalau nak cakap buat amat-amat nanti Kita jangan letak bawah tu Berpuasa di hari Isnin dan Khamis Itu dah kira sebab puasa Isnin dan Khamis tu dikira amat yang sunat ah, okay. Oh. Jawapan ni sebenarnya okay, yang tidak berulang tu ialah contohnya dia jawab dikasihi Allah. Okay. Disayangi Allah. Ah dia oh. lebih kurang sama aje kan. Ah okay. dia kena bagikan jawapan yang lain sedikit ke okay, payung uh, uh. ni macam mana uh, bukan payung apa eh uh, payung uh. ni ialah contohnya dia kata uh, dia jawab situ uh, melaksanakan amalan-amalan fardu dengan dengan sempurna. Yang kedua dia letak uh, melaksanakan solat uh, lima waktu. Uh -huh. Okey uh, sebenarnya amalan fardu tu dah termasuk dah solat lima waktu, puasa, puasa. maknanya dia tak boleh ulang eh apa fakta-fakta yang ada di di bawahnya. Kita tu uh -huh. lihat contoh eh Okey kita cuba jawab uh, apa kita cuba tengok uh, jawapan ni. Okey uh, siapa uh, Hanif. Okey Hanif cuba bacakan jawapan uh, apa calon ni. Ah bismillah empat ciri orang yang sempurna iman ialah okay. hati sentiasa tenang dan tenteram. Betul tak? Yang kedua Betul tak Hanif? Uh, Okey betul. betul. Yang kedua itizam dengan ibadah-ibadah sunat. Betul tak? Betul. Okey, betul. Yang ketiga, sentiasa berpuasa pada hari Isnin dan Kamis. Okey, betul tak? Betul. Ha? Betul? Jawapan ni betul? Dari segi jawapan, jawapan ni betul. Jawapan dia betul tapi dia berulang. Sebab apa? Ibadah sunat ni tadi aa, samalah puasa Isnin Khamis kan? Okey, ya. yang terakhir dia jawab ni. Betul tak? yang terakhir istiqamah solat sunat tahajud pada malam hari. Okey betul tak jawapan dia? Betul juga tapi berulang juga. Ah betul eh tapi bulan solat sunat tahajud ni semua samalah ibadah sunat kan. Okey maka dia hanya mendapat markah 2 per 4. Okey. Ah bagi calon kalau nak letak markah terpulang tak nak letak, uh, nak letak pun tak apa tak nak letak pun tak apa tak ada masalah eh sebagai panduan kepada calon sahaja. Okey terima kasih yeah. ni. Okey yang ketujuh ialah Tulis nombor soalan dan juga nombor pecahan soalan dengan dengan jelas. Kadang-kadang calon ni dia terlampau uh, nak cepat jawab habis. Uh, dia nak habiskan jawab, mm -hmm. kan? Uh, kalau boleh biarlah sejam dia dah selesai. Kan jawab jawab jawab. Tapi dia jawab tu dia tak ambil eh dia punya rangka soalan kan. Okay. Uh, nombor soalan pecahan soalan dengan jelas ni tadi. Mm -hmm. Contohnya apa? Okey. Kita lihatlah. Ini uh, contoh sekolah saya lah, kan. Mm -hmm. uh, jawapan sekolah saya SPM uh, lainlah. Okey dia jawab soalan nombor satu. Okey, kena tulis soalan nombor satu di atas. Eh? kemudian jawab. Satu apa yang dijawab? Satu A. Eh? A satu Roman. Eh? jawab dengan jelas. Eh, sama ada calon nak buat garis ke, tak buat garis ke, tutup pulang kepada calon. Tapi pastikan ada uh, uh, apa pecahan eh, ditulis dengan dengan baik. Okey. Kemudian dia jawab soalan seterusnya. Okey. Oh, ada panduan iaitu A 1A2 kan ah okey okey dapat eh mhm mm tak ada masalah kan eh? okey yeah. yang kelapan uh. mulakan soalan baru pada muka surat yang baru okey yeah. kita sebenarnya kita bagi tips yang mudah aje mm -hmm. dia orang dah nak exam dah ni kan dia orang sebenarnya dah hadam dah kita bagi tips yang mudah takut-takut tips yang mudah lah yang tak ingat sebenarnya yeah. kan okey apa contoh dia okey kita tengok dulu contoh Eh, pelajar yang tidak memulakan soalan baru pada muka surat yang baru. Kan? Ha, tidak memulakan. Maknanya, kita tengok. Dia jawab soalan satu. Jawablah soalan satu, satu A, satu, dua, B. Kemudian C. Kemudian, okey, selesailah soalan satu. Okey, ha, baguslah jawab calon ni. Dia bagi ada ruang eh, untuk soalan nombor dua. Ha, tapi sebenarnya, yang terbaik soalan nombor dua ni, okey, ha, dia bawa untuk ha, ke next ataupun muka surat yang seterusnya. Macam mana? Okey contoh jawapan ni. Siti Aminah ni uh, pelajar kelas Ustazah Suriyati kan. Hmm. Okey dia jawab-jawab kemudian ada kosong lagi banyak ni kan. Uh, bukan kita kata tak nak membazir. <laughs> kan? No, tak boleh Ustaz, membazir amalan syaitan. Eh, tidak. Eh di sini ialah kita nak kekemasan menjawab. Yeah. Okey, dia sampai C dah selesai. Okey, kemudian dijawab soalan nombor 2 eh uh, di sebelah calon akan dapat buku jawapan. Buku jawapan ni eh ada lebih kurang 14 muka surat eh sebenarnya cukup eh untuk pelajar jawab eh menggunakan eh muka surat yang baharu. Ya. Okey. Okey tips yang terakhir yang ke-9 ialah susun jawapan dan kertas tambahan dengan cermat mengikut susunan. Okey, Ini kadang-kadang pelajar dia jawab kan, tiba-tiba dia kata nak jawab soalan tiga dululah mm -hmm. kan, dia pun tulis jawapan nombor tiga, lepas itu mm. uh, ikut suka hati dia kan, lepas tu nak jawab nombor lima pula lah kan. Uh, sebenarnya tak boleh kan, tak digalakkan supaya kenapa-kenapa kerana jawapan pelajar akan menjadi cacah merbah kan. Uh, yeah. Dia lah kita susun kan, macam kita nak buat rumah kan, buat tapak dulu, mm -hmm. uh, buat tiang, lepas tu buat... Oh, kita secara tertib lah. Haa, uh, secara tertib. Okay, Haa, yeah. uh, okey. Uh, Okey, contohnya uh, itulah eh, uh, satu di hadapan, eh, uh, dua, kemudian tiga, empat, lima dan, dan enam. Okey, itu saja eh, uh, perkongsian Ustaz untuk uh, kali ini. Eh, uh, uh, sedikit kata-kata uh, motivasi sebenarnya PSI ini adalah mudah. Mudah tak? Kalau mudah, angkat thumbs up. Mudah ke? Okey, mudah sebenarnya. Oh, kan? oh, oh. Uh, angkat, angkat ni, wuih, nak saya sebab angkat hidung. <laughs> Sebab apa mudah? Sebab syariah Islamiah ni adalah... Syariah itu sendiri bermaksud jalan. Sistem kehidupan kita. Hari-hari kita, kita buat. Kita pastikan kita solat. Kita pastikan kita zakat dan sebagainya. Itu adalah sangat berkait dengan kehidupan kita. Kehidupan sehari okay. kita. Jika kita nak makah penuh... Pastikan jawapan kita betul dan penuh. Dan penuh. Kita tak nak kadang-kadang calon kan dia malaslah nak jawab kan dia tinggalkan kosong bila tinggalkan kosong automatik pelajar akan sukar untuk mendapat markah kan yeah. aa, kita tak mengirikan apa-apa kita nak dapat apa kan tak dapat apa-apalah Jikalah betul-betul kita tak tahulah aa, jawapan kepada soalan yang kita kita nak jawab tu eh, bagi lah jawapan yang kita jangan sampai kosong eh di kertas kertas jawapan okey Okay, saya yakinlah ni semua kertas jawapan ni penuh-penuh ni nanti ni okay. sampai ha. lebih-lebih nanti kan. Ya. Yeah. <laughs> Mungkin ada soalan daripada calon-calon SPM kita daripada MRSM eh, eh? Gemencih. Gemencih. -ge ah, ha, makasih ya <laughs> Gemencih. MRSM Gemencih. Ada tak soalan untuk pertanyaan kepada ustaz? Tak ada eh. Dia ha, ni semua dah. Ha. Ada ke? Tak sabar-sabar nak jawab soalan ha. ni. Nashar nampak sebenar. dia tanya kat Nabihah, Nabihah tanya balikkan Nashar. Ha, lepas tu dulu tak nak tanya dah. <laughs> Ah, silakan Nashrah. Ada soalan Ustaz? Ya, ya, yeah. ya. Ah. kadang-kadang yeah, yeah. ah, kita dah baca dah semua Ustaz. Mm -hmm. Tapi kan kadang-kadang kita mentah dia macam terlupa sikit. Apa nak buat kalau shooting kita tiba-tiba blank? Ah. ah, tu keadaan luar jangkaan. Ah, okay. ah. bagus soalan Nashrah tu. Ada pengalaman ke Nashrah? <laughs> ada pengalaman? Eh? Insya-Allah, insya-Allah okay. ada. Okay, kalau so, kita tiba-tiba blank <laughs> dalam dalam uh -huh. perusahaan, kita bacalah selawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab mm -hmm. apa bila kita berselawat, malaikat akan selawat kepada kita mm -hmm. 10 kali. Uh, kalau selawat juga tak keluar kelas, kan mm -hmm. eh, kita doalah, bertenang. Kadang-kadang pelajar ni, eh kita tak dapat jawab. Kadang-kadang yeah. kita uh, cuba untuk berfikir, kita berselawat, berzikir, mm -hmm. kita ingat balik yang cikgu kita dah ajar kat dalam kelas. Satu-satu keluar. Oh, mm -hmm. ni Ustaz Nordin dah ajar ni dalam kelas ni, mm -hmm. ni jawapan dia, kan? Uh, walaupun tak ingat muka Ustaz Nordin, nampak muka Ustaz Akmal pun tak apa. Saya Ustaz Akmal, <laughs> Alhamdulillah. Eh, semua Ustaz. Uh, itulah kadang-kadang kita tak uh, kita mungkin tak baca, tak ingat. Yeah. Uh, tapi Allah SWT tu boleh bantu kita uh, mm -hmm. melalui pelbagai cara. Bye. jangan putus asa di situ. Ya. Yeah. Uh, teruskan, usaha, teruskan eh, usaha. Sehingga titisan dakwat yang terakhir. Betul. Ha, uh, Okey, okay, selepas perisaan, apa yang kita nak mm -hmm. buat? Uh, saya yakin lepas periksa semua akan gembira kan merdeka uh, kan mm -hmm. uh, tak salah untuk berseronok eh kan? mm -hmm. tapi kita kena ada adab-adab dengan ilmu yeah. kan kita tak bolehlah lepas periksa buku kita tinggal macam rata <laughs> kan uh, macam tadi kita dah belajar kan buku uh -huh. tadi boleh kita sumbangkan kepada orang yang memerlukan anak-anak yatim tadi kan uh, kan kita kita amalkan ilmu yang telah kita kita belajar tadi okey Okey insya-Allah mm -hmm. eh dengan apa? Yang pertama uh, apa pesanan daripada ustaz sendiri eh mm -hmm. teruskan solat sunat taubat, teruskan solat sunat hajat dan juga teruskan solat sunat duha. Akbaik. Sebab apa? Kita tak naklah kita ni hypocrite kan. So sebelum mm -hmm. uh, periksa, kita rasa susah sangat nak jawab ni kan, kita pun mm -hmm. solat sunat, solat hajat, yeah. solat taubat tapi bila dah habis exam uh, seolah-olah kita meninggalkan Allah SWT. taala uh, tak naklah macam tu eh begitu juga solat sunat duha kan kita solat sunat duha sebab apa mm -hmm. uh, dah cakap tadi kan rezeki ni Allah luas ya yeah. kan bukan sekadar rezeki yang kita nampak depan mata kadang-kadang kesihatan -kadang pun mm -hmm. rezeki juga eh dan rezeki untuk kamu selepas exam apa? Keputusan yang cemerlang, dapat apa? A+, kan? Ah ha, dengan A+ ini tadi tiket untuk kita uh, sambung belajar, hmm. kan? Ha, itulah yang kita boleh Bye, buat. Baik, ustaz. Terima okay. kasih banyak-banyak ustaz. Ha, mungkin ada uh, orang kata ucapan kepada calon-calon SPM yang akan mengambil uh, kertas PSI ini secara ringkas saja, ustaz. Okay. Silakan. Ah uh, saya mendoakan... sebenarnya kita kalau kita menjawab dengan ilmu, uh, kita hmm. akan dapat jawab dengan yang terbaik. Insyaallah Insya Allah kita akan dapat jawapan yang terbaik eh jika kita mempunyai ilmu. Segala-galanya dengan dengan ilmu. Baik. Okay. Terima Aa. kasih banyak-banyak Ustaz Nordin dan juga kawan-kawan kita daripada MRSM Gemencih. Ha kali ini saya sebut betul dah. Ha, betul Terima lah. kasih semua. All the best. Semoga segalanya akan dipermudahkan dan mendapat keputusan yang cemerlang dan anda juga yang sedang menyaksikan kami ini sekali lagi terima kasih, terima kasih. Uh, saya ucapkan kepada Ustaz Nori di atas segala ilmu yang beliau telah curahkan kepada anda untuk bagaimana mendapat keputusan cemerlang bagi subjek PSI ini baik sebelum kita mengakhiri uh, sesi kita pada petang ini sedikit info. Uh, Besok, kita akan anda akan belajar bagaimana pula kita nak menjawab bagi subjek pendidikan moral dan juga selepas itu diikuti dengan subjek pendidikan al syariah semuanya besok 1 Mac 2021 sekian saja daripada saya Akmal Nazri kita jumpa lagi all the best guys assalamualaikum Didik TV KPM Assalamualaikum saya Puan Majla, ibu kepada Muhammad Fahim yang sekarang ini sedang menduduki peperiksaan SPM Pohok 2020. Harapan saya semoga beliau dapat menjawab dengan baik dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam perpisaannya tahun ini. Jadi saya mendoakan supaya anak-anak SPM 2020 aa, boleh menjawab soalan subjek syariah Islamiah dan baik seterusnya memperoleh kejayaan yang cemerlang. Amin. InsyaAllah. semoga para pelajar kita akan jadi, bukan sahaja dengan subjek dikaitan Islam dan syariah tetapi juga dengan subjek-subjek.